Baik, kita beralih dalam ke perkembangan sukan dalam negara. Kemelut membabitkan jurulatih perseorangan negara Rashid Siddiq dan Persatuan Badminton Malaysia BAM dijangka berpanjangan apabila Rashid ambil keputusan untuk batal hasrat letak jawatan. Saya masih lagi jurulatih lah dan saya belum berhasrat lagi untuk meletakkan jawatan dan saya akan teruskan lah kerja saya. Itu kenyataan Rashid selepas mengambil cuti peribadi selama 2 hari bagi meredakan ketegangan dia dan pucuk kepimpinan tertinggi BM yang menyalahkan jurulatih itu atas kegagalan Chong Wei Feng dan Liu Darren memenangkan pingat emas perseorangan lelaki di Sukan Commonwealth Glasgow, Scotland. Rashid bagaimanapun enggan mengesahkan sama ada dia akan kekal bersama skuad negara menjangkau 2014 kerana kontrak dia bersama Badan Indo Badminton Negara tamat hujung tahun ini. Motivasi memang kalau nak ikutkan banyak saya rasa masalah yang belum diselesaikan lagi lah. Dan satu lagi memang saya untuk membantu pemain-pemain ini semua mempersiapkan diri pada kejohanan ini, World Championship, Asian Games, dan itu matlamat saya lah. Rashid bagaimanapun dijangka berdepan lebih banyak cabaran di luar gelanggang apabila perlu menjawab surat tunjuk sebab daripada BM ekoran kenyataan dibuat pada media sebelum saingan Sukan Commonwealth tempoh hari.